kosong huruf, sorry eh. 3x minus p equals to 0. So saya minta find the value of p. Alright. So kalau awak tengok kat sini, hanya ada satu je root. Itu punya key dia. Hanya satu root sahaja. Satu root sahaja. So bila ada satu root, kita buat, kita kena gantikan root tu dengan x. Nampak ni? Kalau tengok soalan ni, dia kata given 3 ni is a root. So 3 yang jadi dia punya root. So root ni sebenarnya x. So 3 ni ialah x. So apa kita buat? Saya ambil balik equation yang dia bagi ni, kemudian saya gantikan. Maksudnya kat sini, kalau otak kat sini saya buat 2, 3 kuasa 2 tolak 3, 2 tolak P sama dengan 0. Okay, boleh? So dapat ni 9, 18, 18 tolak dengan 6 tolak P. So selesaikan dapat P sama dengan 12. Dapat? Okay. Kalau otak kat sini, tips dia ataupun dia punya kaedah dia, yang pertama, awak perlu pastikan. Pastikan apa? Kalau dia bagi satu root sahaja. Satu root tu tak boleh. Satu root dia, given 3 is a root. So satu je root dia. Jadi apa kita buat? 3 ni kita masuk gantikan dengan x. Itu saja yang perlu buat. Tak ada formula-formula soal. Belum lagi, belum. Sebabnya hanya ada satu root sahaja. Apa nak awak pun sebut je dalam kisah. Alright. Kita teruskan dengan bentuk yang kedua. Jadi saya compare awak bentuk pertama dan bentuk kedua. Okey, kalau bentuk kedua, contoh sini. Bentuk kedua. Bentuk kedua, macam mana kita kata? Right. Kalau bentuk kedua, dia bagi saya dua root. Dua root tapi ada unknown. Given 2 and m are the root.